Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Sebuah jambatan merentasi Sungai Anap Rumah Barat Ulu Anap Tatau dijangka siap dibina pada Jun 2018. Jambatan sepanjang 145 meter yang bernilai RM3.228 juta menerusi peruntukan kerajaan persekutuan itu bakal memberi manfaat kepada penduduk 49 buah rumah panjang di kawasan berkenaan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Joseph Entulu Belaun yang juga ahli Parlimen Selangau berkata penantian masyarakat tempatan sejak 2014 itu bakal menjadi kenyataan. Dari segi kos, memanglah projek ini seolah-olah ianya projek kecil. Tetapi mengikut laporan yang diberi kepada saya, kalau jembatan ini tidak dibina, kesannya begitu besar, impaknya. Jembatan yang ada sekarang adalah jembatan yang dibina oleh pihak swasta, iaitu company yang membalak. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas sesi taklimat dan simbolik Majlis Pecah Tanah Pembinaan Jambatan Sungai Anap Sabtu lalu. Mengulas berkenaan isu pembinaan jambatan itu oleh sesetengah pihak, beliau yakin kerja-kerja pembinaan yang telah dimulakan itu dapat menafikan tuduhan tersebut. Ada oranglah lebih suka projek ini gagal dari ianya dibina supaya ada isu yang mereka ketengahkan semasa pilihan raya nanti. Tetapi kita tidak berjanji sebarangan. Kawasan itu merupakan kawasan pedalaman Tatau yang hanya dapat dihubungkan melalui laluan sungai atau jalan balak selain mengambil masa perjalanan sehingga 3 jam dari Pekan Tatau. Pesta Tasik Biru akan terus dipromosikan secara komprehensif bagi menarik kedatangan pengunjung ke daerah Bau. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asa Asthani, Dato' Anthony Nogek Gumbek berkata, melalui keunikan dan keindahan alamnya, tidak mustahil impian itu dicapai. Oleh itu, penganjur harus mencari pendekatan yang lebih menarik dengan penganjuran acara-acara luar dari kebiasaan. Namun, penganjuran siri tahun ini dilihat lebih meriah berbanding tahun sebelumnya dengan adanya buah tangan yang diumumkan Ketua Menteri Sabtu lalu. Participation dari luar negara lah, seperti yang dekat-dekat dari Kalimantan, dari Semenanjung, dari Sabah. Dato' Anthony memberitahu kepada pemberita selepas majlis penutupan Pesta Tasik Biru di Bau. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Tasik Biru, Henry Harry Jinep, mahu memperbanyakkan lagi penambahbaikan bagi meningkatkan kemampuan pekan berkenaan. Promote Bau as a tourism hub to continue to promote Bau. Beliau yakin melalui usaha promosi yang pelbagai, Bau akan menjadi destinasi utama pelancongan negeri satu hari kelak. Usahawan mikro terutama daripada kalangan penerima bantuan Satu Azam digalak untuk melibatkan diri dalam ekonomi digital. Ia termasuklah golongan yang melakukan perniagaan secara sambilan. Melakukan perniagaan secara atas talian dapat membantu meluaskan rangkaian pasaran dan secara tidak langsung berupaya meningkatkan jualan serta pendapatan. Demikian saranan Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Dato' Francis Hardin Hollis semasa berucap merasmikan program e-usahawan dan e-rezeki di Sri Aman. Katanya seluruh masyarakat perlu memandang serius aspek ekonomi digital agar tidak ketinggalan dalam meningkatkan ekonomi diri dan keluarga. Apatah lagi, kerajaan negeri amat menekankan pembangunan ekonomi digital dengan salah satu yang ingin diusahakan adalah meningkatkan kelajuan internet. Program Anjuran Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Kanak-kanak bersama Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia itu dihadiri kira-kira 200 peserta. Kes penyalahgunaan dadah yang semakin membimbangkan di Sarawak perlu dibendung secara drastik bagi mengelakkan ia daripada terus membinasakan masyarakat di negeri ini. Tanpa mendedahkan statistik, Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang Hubungan Kerajaan Negeri Persekutuan dan Pemantauan Projek Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata, kes penyalahgunaan dadah di Sarawak menunjukkan tren peningkatan meskipun secara keseluruhannya masih terkawal. Beliau berkata demikian pada sambutan Maal Hijrah Peringkat Bahagian Miri 1439 Hijrah 2017 Masihi di Miri.
Katanya kadar penyalahgunaan dadah dalam kalangan masyarakat Islam juga tinggi, termasuk di kawasan Semariang yang menjadi salah satu kawasan tumpuan khas oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK. Justeru satu langkah yang bersepadu perlu diambil supaya masyarakat khasnya generasi muda tidak terjebak dengan aktiviti berkenaan. Golongan belia di negeri ini disaran agar mempunyai misi dan visi bagi mencapai masa depan yang lebih baik. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan berkata golongan itu juga perlu memantapkan jati diri kerana mereka adalah masa depan negara. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan rasmi kembara hijrah Limbang di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Limbang. Teks ucapannya dibacakan oleh Menteri Muda Pertanian Dr. Abdul Rahman Ismail. Seramai 334 peserta menyertai program itu yang melibatkan golongan belia dan fasilitator yang berlangsung secara berasingan. Pada majlis sama, Dr. Abdul Rahman turut mengumumkan geran berjumlah RM70,000 untuk membaik pulih asrama SMK Agama Limbang. Manakala sumbangan RM10,000 kepada Persatuan Kedayaan Limbang dan RM5,000 bagi program kembara hijrah Limbang daripada Timbalan Menteri KPDNKK Dato' Henry Sum Agong yang turut hadir pada program tersebut. Perpaduan dalam kalangan masyarakat luar bandar adalah penting dalam proses transformasi ekonomi Sarawak. Pengarah Jabatan Penerangan Negeri Abang Sardon Abang Hashim berkata, kerjasama antara satu sama lain amat diperlukan ke arah merealisasikan hasrat kerajaan untuk merapatkan jurang pembangunan infrastruktur luar bandar dan bandar. Beliau berkata demikian pada Majlis Jalinan Kasih Rakan Strategik Parlimen Puncak Borneo di Kuching. Abang Sardon turut berterima kasih kepada masyarakat setempat yang terlibat dalam Komuniti Satu Malaysia Kawasan Parlimen Puncak Borneo kerana memberi komitmen dalam memastikan program serta aktiviti Jabatan Penerangan dilaksanakan dengan jayanya sepanjang tahun lepas. Beliau optimis kerjasama tersebut telah memperkasakan lagi masyarakat setempat melalui program-program yang diadakan melalui Komuniti Satu Malaysia. Antara kampung yang terlibat ialah Kampung Sungai De'eh dan Kampung Darul Islam Belimbing. Hari Farmasi Sedunia Peringkat Negeri 2017 di Kuching mendapat sambutan menggalakkan dari warga kota yang mengambil peluang pergi bersama keluarga. Program berbentuk pameran dan jualan produk-produk kesihatan itu turut menawarkan pemeriksaan kesihatan secara percuma selain kempen derma darah dan pemeriksaan gigi. Menurut Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Bahagian Farmasi Abu Bakar Al-Sha'ari Abdul Jabbar, program tersebut bertujuan mendedahkan kepada orang awam tentang kepentingan ahli farmasi dalam pasukan perubatan. Ujarnya, ahli farmasi memainkan peranan penting dalam menambah baik perkhidmatan kesihatan kepada umum tentang penggunaan ubat secara berkesan selain melakukan kajian berkaitan penjagaan kesihatan. Beliau menyatakan demikian dalam ucap tamanya di Hari Farmasi Sedunia Peringkat Negeri 2017 di Kuching. Ia merupakan acara farmasi terbesar pernah diadakan di Kuching dengan penglibatan lebih 100 ahli farmasi, doktor dan ahli penjagaan kesihatan profesional. Program Kembara Jelajah Anti Rasuah 2017 Anjuran Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia merupakan inisiatif memerangi dan membasmi gejala rasuah dalam kalangan masyarakat. Ahli Parlimen Limbang Hasbi Habibullah berkata, gejala itu perlu dibendung sehingga ke akar umbi. Jelas beliau, gejala rasuah bukan sahaja merosakkan akidah masyarakat, malah akan menimbulkan masalah sosial kepada negara. Beliau berucap demikian pada perasmian Kembara Jelajah Anti Rasuah 2017 yang diadakan di Pusat Pemulihan Dalam Komuniti PDK Taman Pabahanan, Limbang. Sementara itu, pengarah SPRM Negeri Datuk Badrul Shah Norman memberitahu program kembara itu bersempena dengan ulang tahun Jubli Emas SPRM ke-50. Ia bagi mempromosikan gerakan revolusi anti rasuah dengan slogan 3J iaitu jangan hulur, jangan kautim, jangan settle yang bertujuan menyebarkan mesej anti rasuah dan salah guna kuasa kepada masyarakat. Turut diadakan penyampaian bantuan kepada pelatih PDK Limbang dan penyampaian borang keahlian sahabat gerakan revolusi anti rasuah. Pelepasan program kembara yang bermula semalam di Limbang akan Kemiri, Bintulu dan Sibu sebelum berakhir di Kuching pada Khamis ini.
Sambutan Hari Kemerdekaan peringkat pejabat pendidikan daerah Tatau dimeriahkan dengan pengisian penceritaan tentang proses kemerdekaan negara yang bertujuan memberi kefahaman kepada golongan pelajar untuk menyelami erti kemerdekaan. Mereka hanya tahu merdeka-merdeka tetapi mereka tak memahami apa itu kemerdekaan. Sebab itu dalam pengisian kita pada hari ini ialah bagaimana proses kemerdekaan itu berlaku. Okay, saya nak pelajar kita mempunyai semangat patriotik. Sayangkan negara, okay, cintakan negara. Saya nak disiplin diri ada, jati diri ada. Itu yang kita nak. Kalau boleh, every year kita, pendidikan akan lead the program. Pendidikan akan lead the program untuk daerah Tatau. Beliau berkata demikian pada sambutan Hari Kemerdekaan peringkat pejabat pendidikan daerah Tatau di Dewan Sukan Tatau pada Sabtu lalu. Program itu dirasmikan oleh Setiausaha Politik Ketua Menteri Edwin Banta mewakili Ahli Dewan Undangan Negeri KAKUS Datuk Jun Sikitayai. Tambahnya, kerjasama dan komitmen guru dan pelajar adalah kunci utama kejayaan penganjuran program berkenaan. Seramai 1,000 orang pelajar daripada 16 buah sekolah terlibat dalam sambutan tersebut. Turut diadakan persembahan pentomin, kawat, seni mempertahankan diri, nyanyian dan tarian pelbagai suku kaum. Baiklah saudara, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 10 pagi, Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Steven Rudy Utom mengadakan program dialog dan lawatan kerja Kementerian Utiliti Sarawak di Betong, manakala Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah menyempurnakan Majlis Penyampaian Anugerah Pelajar Cemerlang SMK Agama Miri di Miri pada pukul 10 pagi. Sementara itu, pada pukul 4.05 petang, seramai 160 orang jemaah haji dari Tanah Suci tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 7 malam, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Liasan menyempurnakan majlis perasmian seminar Otak Orang Bisnes Lestarikan Koperasi di Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini, dan setakat ini dahulu Sarawak Semasa untuk pagi ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Aisyah. Silakan.